Masih bos rasanya perform kot semalam ride tu sampai Taiping dahsyat bos. Smoking could kill you and your family. It's around 140 km. There's around 40 people at the moment, 40 riders. Taking a break at the moment before the speed comes up again. Ini ride ke Batu Lipasi. Bos perform ni malam tiba yang tertutup. Ini rider, banyak rider ni. Kita ada dari para lembi, kita ada dari Malaysia. Eh, banyak ni pro-pro pun ramai ni. Pro-pro 150 je lah, 150 je lah boleh lah beli. Tapi mana taxi? Taxi tak ada. Dah sit. Dah. Gang tak ada apa. Taxi domestik tak ada. Apa semua tak ada. Tapi apa ni? Hai, selamat pagi. Sekarang pukul 9.50. Kami bergerak ke Sik. Tadi kami ada rehat. Don't become a fire statistic. Bini kata kaki tak boleh keluar. Kita bila nak sampai lagi, jauh lagi lah. Yeah.
Pancat, pancat. Careless smoking could kill you and your family. Ni yang LeBOSS apa ni? Bubur dah betik mau kot teh. Tangkai, tangkai. Kanan ni tangkai. Ni, kain ni, kain ni nak buang ke macam mana ni? Tangkai dia ni. Ha? Dia pasang tepi tu.